Kita dah sampai Himeji Central Park. Nampak tengok roller coaster dia. Rasanya ni macam high speed. Dia tembak daripada sana, tembak. Pusing. Ala-ala Ferrari lah. So kat sini kita akan spend time dalam 2 jam. Kita ada masa 2 jam saja untuk set up apa semua untuk ride. Pasal dia tutup awal. Park ni tutup pukul 4. Tapi nampak gaya macam tak ada orang. So okey kot. Okey, sebenarnya saya tak adalah takut sangat. Tapi benda ni yang takut dengan saya. Alah, dia dah call. Dia dah call. Awak nak laju-laju daripada awal. Tak payah nak pelan-pelan dulu. Lepas tu baru nak laju. Baru nak laju. Alah. Fine. Sang. Wah. Saya tak adalah takut sangat. Lagi sekali. Wih. Kita boleh turun tak ni? Tak boleh. Kita kena naik lagi sekali. Production paksa kita. Dia paksa kita? Ya. Kita keluar. Buka. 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 Dia dah call. Oh shit man. Oh no. Wow. Benda ni yang takut saya. Yang ni susah nak cut tau. Pasal satu kamera. Okey. Hai. Okey, sekarang ni kita nak naik ke atas. Bukan naik roller coaster, naik tangga. Okey, boleh tahan tinggi. Very tired. Wow. Exercise. Ni naik 6 tingkat weh. Kau ajar tinggi weh. Penat weh. Top. Wow. Okay. Wow. Okay. Wow. Good job. Awesome. Good job. Awesome. Scary. Hi. Very high. Roller coaster, I'm okay, but stairs, no. Scary. Very nice. Very nice. Which way? Okay. Oh, this way. Okay, kat sini macam biasa tak boleh mount mana-mana pun. So yang boleh pakai selfie stick dengan head mount sahaja. So pakai helmet dengan selfie stick. Lepas tu kita kena beratur lah dengan orang lain. Nampak? Nak. That's puppy. Papi kan? Gelang gila-gila. Pasal mama cakap, adik kenapa? Tak ada mama. Anak buat joke kat mama macam What is this? Vinegar? vinegar. Very nice. Dia macam bila campur dia jadi tom yum. Cili. Nak jangan. Banyak je cili dia nak buat. Pasal cili sini mahal. Sini mahal. Nah, juga baru tadi 20 kilo. Yo, banyak juga.
Ada tak duduk, tak pernah hate how this you feel so dry. Tak nak, sakit perut. Lepas tu tak ni, berapa banyak? Tak pedas lah, dia rasa sesame je. Tak sikit dia bagi rasa. Cuba rasa yang dekat kat sini. 2 jam. Masuk duit tol apa semua sama dengan makan kat Chili's. Okay, kita punya test ride yang pertama and also the end of the day. Rasa helmet air ke bawah. Awesome. Okay, jom. Let's go. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam dah naik. Hari ni naik lagi. Okay, kena pegang helmet. Kena pegang helmet. Kena pegang helmet. Ingat. Jap. Syafiq kena masukkan shot Syafiq, masukkan shot dia. Okay. Nampak korang memang have fun lah. Okay. Nampak tu game dia? Nampak? Balik. Okay, hari ni kita shoot dekat bandar Kobe. So, tak ada ride dah. No more rides. Habis. Semalam tu last ride dekat Jepun. So, kita shoot dekat sini je lah. Diorang jalan-jalan. Bandar Kobe look earthquake, so hancur. So sekarang ni banyak dia punya bangunan dah naik balik, jalan raya dah naik balik, dah jadi elok and modern lagi. Vending machine. Okay, kita ke arah nak cari masjid Kobe. Ada masjid kat Jepun. Kobe Mosque. Dulu Kobe ni port city, so orang Turki datang and buat deal and cakap, okay nah, kita bagi masjid as diplomacy. Ya. Ya tu. Lepas tu nah, masjid, okay, build masjid. So orang Turki yang buat ni. Siapa cakap Turki tak best? Tengok parking lot, lift. Okay, kita mencari mainan untuk anak-anak. Tapi bapak tumpang tengok mainan bapak juga. Dekat sana, kat Joshin. Sikit lagi. Kita tak ada masa. Kita ada 20 minit je. Tapi Ozrin confirm dia habiskan 40 minit. So tu bukan salah kita. Salina tu nak berak lah, nak apa lagi lama. Tengok sekarang dia dah guna alasan. So maknanya memang kita akan lambat ni. Confirm. Sampai dah. Okay, kita tengok apa kita jumpa. Ni level apa? Ni level TV, level laptop. Ni level laptop. Ni level aircon. Kalau nak beli aircon, pergi level ni. Ni level apa? Ni level rumah-rumah. Best. Best. One Piece. Apa ni? Smart lah. Holy shit. Motor, kereta, rim. Kereta. Okay, kita nak ke Yodobashi Canberra dekat Osaka. Mari kita naik train.
tujuan kita kat sini nak cari bateri A7S. Memanglah kong gila kau. Shoot dalam sejuk memang cepat gila kau. Dan kong. Kau tu kong. A7R2. Buy camera. Okay, kita pergi cari tempat mainan pula dengan budak-budak punya barang. Accessories. Travel mainan. Kita jumpa part-part kids. Tamiya. Tengok barang-barang eksklusif Star Wars. Kita Karatomi banyaknya. Nak bila display ni mana nak cari. Masa ada kereta drift, kereta control drift ada tak? Yes, jumpa kereta control. Mana nak balik kereta control ni? Kita sekarang ni nak naik Sagano Romantic Train. Bila malas kita parking macam ni. Silap kostum. Bapak sejuk nak mampus. Tu dah nampak train-train. Kalau kita duk main track-track kat rumah. Kita dekat ramen factory. So hari ni dia akan shoot. Semana nak buat ramen. Tuan dah sewa kereta baru. Oh kawan ni. Thanks for watching. If you like our video, don't forget to comment and subscribe.